back to Lina's Kitchen. Apa khabar semua? Lina harap kawan-kawan semua sihat sejahtera. Okey, hari ni Lina jumpa anda semua dengan resepi yang baru. Hari ni Lina nak buat kek. Kek ni bukan kek yang bakar dalam oven. Hari ni kita nak buat kek kukus coklat yang super moist. Okey, sebelum kita tengok apa dia bahan-bahan, siapa-siapa yang belum lagi subscribe untuk Lina's Kitchen, jangan lupa untuk subscribe dan jangan lupa untuk like and share this video with all your friends. Sekarang jom kita tengok apa dia bahan-bahan untuk buat kek coklat kukus yang super moist. Jom. Okey kawan-kawan, di sini Lina ambil 3/4 cawan gula. Okey, and then 1 cawan minyak, 1/4 cawan tepung gandum, 1 cawan serbuk koko, 3 biji telur, 1 sudu kecil soda bicarbonate, 1 sudu kecil esen vanilla, setengah sudu kecil garam, and then setengah sudu susu pekat manis, and then 1 cawan air panas. So kek ni kita nak kukus ya. Okey, sekarang kita masukkan gula. Dan masukkan telur 3 biji. Sampai macam ni ya. Sekarang kita masukkan garam, soda bicarbonate 1 teaspoon ya. And then esen vanilla 1 teaspoon, susu pekat manis 1 dan minyak. Okey, kita kena ayakkan tepung gandum dan juga serbuk koko ya. Just gaulkan ya dengan pakai spatula.
Okey, akhir sekali kita masukkan 1 cawan air panas. Jangan panik. Lepas kita dah kukus, baru you akan tahu. Sekarang kita greasekan kita punya baking pan dengan sedikit butter ataupun margarine. Dan kita boleh kukus kek ni nearly 40 to 45 minutes ataupun sehingga dia masak sepenuh. So selain kek coklat kukus ni, Lina nak tunjukkan dengan anda semua dia punya garnish. Okay, Lina nak buat coklat sauce. Okay, so sekarang kita sediakan pan dulu. Make sure kita sapukan betul-betul ya seluruh bahagian. Okey, jangan pergi ke mana-mana. Tunggu untuk tengok hasil kita punya kek kukus coklat super mosh. And also jangan pergi mana-mana. Nina nanti nak tunjukkan you macam mana kita nak buat coklat. Dia punya toppings ya. Sekarang kita nak tengok cara macam mana kita nak sediakan coklat toppings untuk kita punya kek coklat kukus yang super moist. Okey, dia punya bahan-bahan senang je. 3/4 cawan susu sejat, okey, susu cair 3/4 cawan, and then 250 gram cooking chocolate, okey. And then 1 tablespoon butter. Itu je. So sekarang kita masak semua bahan-bahan ini secara kaedah double boiler. Just masukkan semua. Selain susu cair, anda boleh pakai whipping cream also ya. Saya pakai air yang kita masak tadi kek ya. Sesuai punya kuali besar. Air tu kan dah panas. Saya saja masukkan.
Okey kawan-kawan, itu dia kita punya kek coklat kukus yang super moist dah ready untuk dihidang. Lina harap kawan-kawan akan cubakan resepi ni kat rumah. Jangan cuba je. So Lina jumpa anda semua besok dengan resepi yang baru. Selamat mencuba. Bye-bye.